Selangor. Yeah. Oh yeah, we'll come back to Leisure, we'll manage it. We'll see how move. See bye. Okay, hari ini last lah oh, content untuk Elira. Dah part 12. Okay. Free fly dah. Kan, jadi Eli dah free fly dah part 12. Kalau siapa nak main kokar team ni, nak belajar macam mana kita, saya buat recall kan, bonding cara semua putus susu. Okay, last sekali tunjukkan part 12. Pergi check yang video yang dulu saya buat dulu. Kan, Eli kan, hari ni saya kasih dia lambung lah. Dia nak fly tu, tak fly tak apa. Mungkin dia fly nanti lah. Kan, tengok dia gila fly. Boleh tengok kokar team dia punya gila lah. Ha. Right, cheers ya. Okay, 1, 2, 3, go! Shh. Go, 小哥, go! Pasha balik. Laju, wow, go katil! Yeah! Sampai now. Eli, come! Good boy! Yeah! 小哥, busur abang. Eli, Eli, come. Hey, ya, tangan sini lah, apa ber? Iya. Okay, cantik. Dah fly dah, ni. Okay lah, tak risau lah, kasih di home lah, ada member nah ni. Nantilah eh, boleh jaga dia baik-baik, main kat rumah, fly. Kan? Ha. 12. Part 12 lah. Siap part 12, kita buat sampai dia fly ni. Okay, okay lah eh. Siapa nak main kot katil, saya sudah buat sampai kecil dia suat sampai besar. Cara macam mana kita asasilah training recall, bonding. Kan, lepas tu macam mana ajar dia makanan, putus susu, kasih dia minum, sendiri belajar semua cara saya ada share kat sana. Part 1 sampai 12. Ha, ni boleh ikutlah nanti. Kan, senang. Ha, janji kau boleh training, kasih dia belajar kau boleh training lah. Baru boleh, kalau tak ada dia orang senang terkejut, kau katil. Kan, tak tahu dia nak lagi atur high five. Go. Eli, Eli, come. Tak nak lagi lah dia. Okay lah, tu lah. Boleh lah jadi. Kan eh. Ingatlah, masa kita suat dia, okay, pakai nama. Okay, whistle datang, sayang, suat dia. Record sampai dia pandai. Lepas tu kalau senang, bawa luar. Suat dia kat luar, depan pintu kat luar. Kasih dia dengar motor, kereta, apa-apa terkejut. Lepas tu training kat luar sekejap. Bawa sawah masa belum fly. Belum fly, semakin bawa luar, kasih suat dia. Kasih dia hati keras. Ha. Kan. Ya, baru boleh train dia fly. Kan, cara bukan susah. Ha. Janji ikut. Nak dapat tu cara kita buat dia fly. Kan? Cantik ni Eli nampak. Dia suka lagi sayang nampak. Nampak. Aisyah dia nampak. Aiyuh dia. Suka belai dia, suka. Jangan risau, okay? Ada yang nak minat dah. Nak fly dia ke katil. Nah, jangan malu. Kau belah. Kan? Lepas tu fly je. Belajar janji training dia. A few moments later. Okay. Cuma 3 lebih. Come on. 1, 2, 3. Okay.
Siapa ke? Siapa ke dah balik? Kaki sakit. Kasi dia naik dulu. Ellie. Come on. Good. Good boy. Ya, ni. Good boy. Balik. Semua balik. Nampak. Dia. Ceng.